Evo, Evo 5 eh? Evo 7. Evo 7. Are you ready? Ready. Steady, go! Wah, pung ni aku. Laju Zut, Evo 3. Tak ada kejar Zut. Tendum. Aduh. Iya. Payah nak agak bila dia jauh, payah nak agak eh. Ini tempat tinggi-tinggi lah. Ui, gitu dong. Tinggi mana payah nak agak? Tanah pasir dia tak melekit ni. Kecil tanah ni. 3, 2, 1 Bang! Apa kai? Ah, oh, sibuk lepas sibuk. Wah, jujur saya tu. Tak betul lah jahiru aku. Oh, sama lah. Salah, air pun. Cantik. Oh, mak. Terbuat. Terbuat apa kereta aku. Wah. Boleh matang sini. Terlambat tayar tu. Sengit dah aku punya body lah tu. Kotor body. Thank you.
God. Oh, itu naik. Oke. Okay.